Satu jawatankuasa akan ditubuhkan antara Angkatan Tentera Malaysia ATM dan Kerajaan Negeri Sarawak bagi melancarkan proses vaksinasi di kawasan pedalaman. Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob memberitahu, buat masa ini kerjasama itu telah memutuskan 6 lokasi awal program vaksinasi di kawasan pedalaman. Kita bersetuju tadi, bersetuju untuk mewujudkan satu komiti jawatankuasa. Jawatankuasa bersama antara ATM yang diketuai oleh Panglima Medan Timur bersama dengan pihak Kerajaan Sarawak supaya kita boleh mewujudkan satu komiti ini untuk melihat bagaimana yang perlu dilaksanakan dari segi logistik, dari segi kawasan-kawasan baru yang dikenal pasti dan sebagainya. Jelasnya, peak secara outreach itu akan dikendalikan oleh Combat Medic Vaccination Team, CMVT, terdiri dari pegawai perubatan ATM, paramedik dan petugas kesihatan. Datuk Seri Ismail Sabri menyatakan demikian selepas melawat program vaksinasi pandu lalu tentera darat di Kem Wara Tuang, Sarawak.